Assalamualaikum, selamat pagi, apa khabar semua? Semoga murid-murid semua berada dalam keadaan yang sihat dan ceria serta sentiasa dalam lindungan Allah SWT. Baiklah, untuk subjek Sains tahun 3 pada hari ini, kita akan belajar unit 10 MESIN dan tajuknya ialah Mereka, Cipta, Model, Takal, Berfungsi. Baiklah, jom kita mulakan. Bahan-bahan yang diperlukan ialah seperti kotak terpakai, lidi, botol, tali, pembaris, pensel, gunting dan pisau. Ukur, tanda dan potong kotak kepada bentuk bulat dan segi empat sama. Tebuk lubang pada setiap kotak yang telah dipotong. Potong botol sehingga mendapat gegelung seperti ini. Cantumkan bahagian kotak dan botol yang telah dipotong menggunakan gam. Masukkan straw pada lubang yang telah ditebuk untuk membuat gandar. Cucuk lidi pada bahagian straw supaya straw tidak bergerak. Akhir sekali, gantung dan uji takal yang telah siap. Baiklah, cukup sampai di sini sahaja buat kali ini. Semoga murid-murid semua berjaya mereka cipta, model, takal, berfungsi di rumah. Jaga solat, jaga diri, jaga kesihatan. Lindung diri, lindung semua. Assalamualaikum. Bye.